Apalah baca buku. Bosan lah. Tak apa lah. Aku suka buku ni. Mal, kau tak nak off dulu ke game kau ni? Sekejap lagi. Okey. Mal, off lah dulu handphone tu. Jap. Ni aku tengah pakai lagi ni handphone aku ni. Sekejap lagi. Bosan lah. Cuba pula. Mal! Kalau korang tak guna dah gadget-gadget ni semua, tutuplah dengan cara ni. Barulah kau boleh jimat tenaga. Cepatlah, Arif. Kita dah lambat ni nak main futsal. Cepatlah. Kejap dah. Ya, let lu. Nak pakai stokin ni. Jom. No! Dude! Sekejap. Oi. Kau buat apa ni? Kau buka setrika sebab kau nak gosok satu stokin je? Yelah, habis tu macam mana aku nak iron kalau tak on setrika? Arif, aku ada baca dekat media sosial. Bila kau gosok satu benda je, itu dipanggil membazir elektrik. Tapi kalau kau nak jimat elektrik, kau kena gosok banyak baju sekaligus. Macam tu, eh? Yelah. Jadi, kalau kau nak menyimak elektrik, kau gosok. Ada lagi. Kau gosok, aku nak pergi main futsal. Bye. Mak. Ish, Arif ni. Aircon, jangan letak sejuk-sejuk sangat. Bazir elektrik. Habis tu, apa suhu yang Arif patut letak, Mak? 24. Suhu Yaman, elektrik jimat. Arif tak payah pakai baju tebal-tebal dah. Okey, Mak. Berapa jam dah tengok fon macam tu? Tak tahu. Dahlah, aku nak pergi jogging. Korang nak ikut tak? Korang still tak berhenti main game daripada tadi ke? Ini tangan siapa? Tangan akulah. Arif! Man! Sampai. Dah besar kau sekarang. Itulah, main pun lama sangat sampai tak tahu apa jadi kat sekeliling. Man! Dah kenapa semua lampu on ni? Kau tak nampak ke? Aku tengah baca buku video game ni. Kalau tutup semua lampu, macam mana nak baca? Lah, sekarang kan tengah hari. Hei, apa kena-mengena? Ha? Gelapnya. Kenapa ni? Gelapnya duniaku. Tolong. Tolonglah. Dah terang balik dah. Alhamdulillah, duniaku kembali terang.